Ya Puan, nak tanya Puan, boleh tak Puan explain kat saya kan dulu apa usaha Puan sebelum ni masa nak turunkan berat badan eh? Sebelum ni, saya jujurlah, saya memang ada join dengan Herbalife lah. Herbalife ni dalam memang ada kesan dia dalam masa 3 bulan tu, nampaklah penurunan berat badan tu. Lepas tu saya stop. Saya buat sendiri lah. Saya buat sendiri. Lepas tu, lama-lama setahun lepas tu, dia jadi macam naik dadak lah sebab macam apa, kita tak ada guide. Kita ikut dan kita je nak buat dengan tak buat tu. Itu yang bila dah tengok naik balik, nak join Herbalife, dia punya produk pun boleh tahan juga harga dia. Lepas tu dia pula, dia punya makan tu pula tak macam yang coach punya lah kan. Macam dia memang apa, KFC ke McD ke memang tak boleh sentuh lah. Jadi kita pula bukan jenis macam tu. Macam cara coach tu, okay, ni lah sikit boleh lah kira nak follow tu. Lepas dah Puan tengok meal plan saya bagi tu, Puan rasa macam mana? Senang ke susah? Saya rasa senang sikit lah sebab macam tak ada pantang lah. Macam sebelum ni, macam benda-benda yang berminyak ni memang tak boleh lah kan? Lepas tu macam apa, nasi ke apa ke, dia memang ada, dia mesti wajib brown rice. Lepas tu nak snap gambar apa semua yang apa yang kita makan. Macam cara coach ni macam kita kena ikut kalori kita kan. So, okey lah juga. Lepas dah Puan follow meal plan, macam mana rasa badan Puan? Okey, rasa ringan lah. Kira okey lah, selesa sikit daripada tak adalah macam kita apa, saya nak cakap ini tak boleh tengok itu sebab tak boleh makan kan. Macam kita apa, selagi kalori kita cukup, apa tu, boleh lagi masuk benda-benda macam protein ke apa, kita boleh makan lagi kan. Right. And then masa hari Isnin lepas eh, kita ada buat phone call kan. Masa tu berat badan pun berapa? Apa coach? Tak, masa hari Isnin lepas kan kita ada buat phone call. Hari Isnin lepas 11 hari bulan 1 hari tu, berat badan pun berapa, ingat tak? Masa call tu dia nak dekat 75 balik lah. Sebelum tu turun, lepas tu dia naik balik 70, dekat 75. 75. And then pula lepas dah kita buat phone call macam tu, kita dapat apa, warna coaching sekejap macam tu kan. Hari ni berapa berat badan Puan? Hari ni saya tak timbang. Yang semalam yang saya cakap dekat coach tu 73.8. 73.8. So daripada hari Isnin lepas, hari 11 hari bulan 1, lepas tu pula 13 hari bulan 1 kan, hari Rabu semalam, dah turun 1.2 kilo kan. Dalam masa 3 hari. Okay, lepas dah Puan tengok, okay, selain daripada berat badan Puan turun, rasa badan Puan ringan, lepas tu pula Puan rasa pula meal plan ni pula fleksibel, senang kan, apa lagi yang Puan nampak cara kita ni berbeza dengan orang lain? Cara dia macam pada saya tak ada sekat makan lah. Macam kita boleh makan apa yang kita nak, tapi kita kena ikut keperluan kalori kita, protein berapa, karbohidrat berapa. Jadi still macam bebas, boleh kita boleh makan apa yang kita nak. Right. And then pula apa perasaan Puan lepas dah tengok semua progress ni? Perasaan apa? Putus-putus lah. Tak, apa perasaan Puan lepas dah tengok semua progress Puan sekarang ni? Berat badan Puan turun, rasa badan ringan, pesu pula, follow pula cara diet yang fleksibel. Rasa best lah. Rasa lebih senang macam ni lah sebab tak ada sekatan lah. Okay.